Apa yang berlaku adalah sewaktu anak-anak kecil dia tengah main, tengah mandi di swimming pool, mandi di kolam renang, ada tingkah laku yang aneh anak-anak dia buat. Yang sedihnya lagi adalah sampai tahap anak tu lepas elok saja dia mandi di swimming pool tu, dia naik atas, iaitu tempat-tempat, ini yang saya nak sebut ni, tempat kosong, tempat yang sunyi. Nabi SAW mengajarkan, la taskunil kufura fa inna sakin al-kufur kasakinil kubur. Rupa-rupanya tempat yang ditinggalkan orang, tempat yang orang tak duduk di situ, itu merupakan lokasi ataupun tempat di mana makhluk-makhluk tersebut dia suka duduk menumpang. Macam di kebanyakan hotel ke, homestay ke, macam COVID hari tu, masa PKP hari tu, mana ada orang, mana ada pelanggan, mana ada pengunjung. Jadi lokasi-lokasi tersebut menjadi sasaran makhluk-makhluk tersebut. Dia duduk dia duduk. Lepas tu bila kerajaan dah umumkan kelonggaran SOP, rentas daerah, rentas negeri, maka ramailah pengunjung-pengunjung kita yang pergi ke hotel-hotel ke, pergi ke, Allahumma salli ala Muhammad, kita panggil apa, homestay ke, penginapan-penginapan tepi hutan, tepi sungai, tepi laut, tengah laut. Jadi yang saya nak pesankan di sini adalah berhati-hatilah kita. Seeloknya, semoleknya, tak kala bila kita masuk saja, moleknya beri salam dulu. Assalamu alaina wa ala ibadillahis salihin. Assalamu alaina wa ala ibadillahis salihin. Bagi salam yang itu dulu. Mula-mula bila masuk tu, bilik hotel tu ke, homestay tu ke, baca yang tu dulu. Kemudian jangan lupa untuk diiringkan baca kalimah yang mana sangat sesuai kita baca bila kita pergi ke tempat-tempat yang bukan tempat kita. R&R ke, persinggahan-persinggahan mana-mana yang tak kira lah sunyi tak sunyi pun bacanya. A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Baca yang itu, maknanya kita minta berlindung pada Allah SWT daripada sebarang bentuk kecelakaan dan kejahatan, gangguan makhluk-makhluk yang kita nampak ataupun kita tak nampak. Perlindungan kita adalah pada Allah Subhanahu Wa Taala. Minta berlindung pada Allah daripada kejahatan, kemudaratan, bahaya makhluk-makhluk yang nampak atau makhluk yang kita tak nampak. Macam saya kadang masa hari tu ni pergi camping, pergi perkemahan dekat sungai-sungai, hutan-hutan. Itu adalah antara amalan saya lah. Kita baca yang itu lah. Pasal dalam hutan kan macam-macam makhluk. Maksud saya binatang-binatang, yalah, yang kecil, yang besar, yang ada bisa, tak ada bisa, kita tak tahu. Tapi semoleknya perlindungan kita, satunya alat-alatan kita lah. Alatan yang kita bawa tu alatan yang bagus-bagus, yang sememangnya berkualiti, yang disyorkan oleh orang yang dah memang berpengalaman untuk berkemah lah. Yang seterusnya adalah pergantungan kita pada Allah Subhanahu Wa Taala. Cuma tuan-tuan, ada satu isu yang agak mengejutkan jugalah yang saya nak kongsikan di sini, iaitu berkaitan tentang kejadian yang pernah berlaku di sebuah hotel yang saya rasa saya tak perlulah sebut di mana lokasi hotel atau penginapan tersebut, yang mana ini agak tular, agak heboh juga dekat media sosial. Dilaporkan ada beberapa pengunjung-pengunjung yang pergi ke penginapan tersebut, pergi ke hotel tersebut, dan kemudiannya apa yang berlaku adalah sewaktu anak-anak kecil dia tengah main, tengah mandi di swimming pool, mandi di kolam renang, ada tingkah laku yang aneh anak-anak dia buat. Yang sedihnya lagi adalah sampai tahap anak tu lepas elok saja dia mandi di swimming pool tu, dia naik atas dan terjun.
terjun. Ada yang kata dia terjun, ada yang kata dia nampak sesuatu dan dia tergelincir jatuh sampai meninggal dunia. Dan lepas daripada kes macam tu, banyak lagi lah perkongsian orang lain yang mana mereka mendakwa kejadian yang hampir sama tapi taklah sampai bawa maut. Ada yang tercedera, anak dia nampak itu, nampak ini, kemudian nampak benda melintas, tergelincir, jatuh. Jadi memang benda ini menimbulkan rasa bimbang, rasa takut, rasa seriau nak bawa anak-anak pergi ke tempat-tempat penginapan macam tu lah. Tak kira lah di tepi laut ke tepi sungai ke apa, orang takut. Lagi-lagi pula ada yang menginap di kawasan tepi-tepi hutan, malam-malam nampak macam ada benda lalu, benda melintas, benda lembaga putih lah apa, tak tahulah lalu tepi dia ke apa. Jadi sikit sebanyak benda tu menyebabkan ramai orang rasa macam mana lepas ni kita ni takut nak pergi tempat-tempat macam tu, lagi-lagi bawa anak kecil. Ada yang wallahu alam budak mana dia tahu nak mana dia pandai nak bagi tahu. Jadi anak tu menangis sepanjang malam sampai ke pagi, tak boleh nak tidur, dah penat memandu. Anak tu menangis sampai ke pagi. Wallahu alam, mata dia pula macam melihat pada satu tempat, macam tengok satu benda, macam nampak sesuatu kan. Anak-anak kecil dia tak dapat nak bagi tahu, tapi dia macam nak bagi tahu yang dia sedang takut, dia sedang perhatikan sesuatu, makhluk ke apa kan. Saya cadangkan macam ni lah. Okey, saya cadangkan macam ni. Kita sebagai orang Islam, kalaulah kita sudah dimaklumkan bahawa tempat tersebut adalah tempat yang tak berapa sesuai untuk kita nak pergi, maknanya mungkin dari segi lokasi dia, kedudukan tempat dia mungkin terlalu jauh sangat, terpencil sangat, dan banyak laporan-laporan yang tak selesa kita dengar, maknanya kejadian-kejadian pelik. Eloklah kita untuk fikirkan ubah plan pergi ke tempat lain lah. Kerana kita bukan nak sembang besar, tapi kita kalau boleh elak daripada awal, itu yang sepatutnya satu. Yang keduanya, kalau kita dah sampai ke tempat-tempat tersebut, lakukan seperti yang saya sebut tadi, iaitu memberikan salam, assalamu alaina wa ala ibadillahis salihin. Ibadillahis salihin itu merujuk pada makhluk-makhluk yang kita tak nampak, tapi mereka juga hamba Allah. Okey. Kemudian a'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Itu jangan tinggal. Dan yang ketiganya, bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas samiul alim. Barulah naik atas katil, barulah untuk keluarkan barang apa yang dalam bagasi kita tu apa semua kan. Barulah maknanya memulakan rutin program kita lah waktu perjalanan percutian kita itu. Dan pesankanlah pada ahli keluarga, dia berada di tempat-tempat macam tu, jangan keterlaluan suka sangat. Jangan keterlaluan suka. Jangan duk happy, gelak, melampau-lampau. Lagi teruk sampai tak semayang, sampai tak solat langsung. Saya cadangkan, kalau kita buat pertemuan keluarga, gathering, family reunion ke apa, eloklah kita wujudkan ataupun kita programkan untuk ada satu masa tu kita solat berjamaah, doa, zikir beramai-ramai. Sekurang-kurangnya kita ada perlindungan diri kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Bersukaria manjang tanpa ada ingatan terhadap Allah, bimbang benda-benda tak elok akan berlaku. Na'udzubillahi min zalik. Itu saya pesankanlah. Okey, kemudian kalau anak-anak kita pula, pantau. Jangan, maaf, saya tahu bila mak bapak bertemu dengan sepupu, sepapat, biras, ipar, duai semua, banyak benda nak cerita kan. 2 tahun PKP tak berjumpa, banyak benda nak cerita. Akhirnya biar anak-anak buah pergi mandi sendiri, dia orang nak pergi mana biarlah. Tak boleh. Anak-anak kecil ke anak besar sikit sekalipun tetap dalam pemantauan kita mak bapak. Jangan asyik bersembang, jangan asyik gelak tawa seronok, biarkan anak mandi swimming pool semua tu tanpa ada pemantauan mak bapak. Kerana kita tak tahu, orang panggil apa, malang tak berbau. Kalau boleh bau, kurang-kurang boleh bersedia. Ini dah
malang tu tak berbau, jadi kita pun tak tahu. Jadi semoga ianya tidak daripada percutian yang nakkan keceriaan membawa kesedihan yang tak berkesudahan pula lepas pada tu. Maka eloklah pemantauan itu kita senantiasa perhatikan ya. Anak-anak kita kemana dia nak pergi, kalau dia nak kemana pun bagi tahu dia, minta izin dulu. Jangan main pergi ikut sepupu dia pula. Bagi tahu kita dulu, kurang-kurang kita tahu. Ini dia. Sebab ya betul, ikhtiar, dan kita juga mohon perlindungan pada Allah itu dalam usaha kita. Tapi persiapan, persediaan keselamatan itu juga penting kita sebagai mak ayah ni. InsyaAllah moga Allah pelihara perjalanan percutian tuan-tuan semua atau ke mana sajalah destinasi anda, dan senantiasa ingat kebergantungan kita hanyalah pada Allah Subhanahu wa ta'ala. Makhluk tidak akan pernah dapat memberi mudarat pada kita kecuali dengan izin daripada Allah Subhanahu wa ta'ala.